Sebanyak 93 kenderaan telah diarah patah balik atas cubaan rentas negeri tanpa kebenaran dan antara negeri yang mencatatkan cubaan rentas negeri yang tertinggi adalah Pahang 38, Melaka 27 dan Selangor 24. Semalam PDRM telah menahan seramai 56 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPB dan daripada jumlah tersebut seramai 46 individu telah pun direman manakala 10 individu diberikan jaminan polis. PDRM turut mengeluarkan kompaun kepada 88 individu di atas pelbagai kesalahan engkar PKP. Namun, tiada kompaun yang dikeluarkan di atas kesalahan ziarah Aidilfitri. Oleh itu, sekali lagi saya mengingatkan supaya semua rakyat mematuhi SOP dan peraturan yang ditetapkan. Kerjasama dan kawalan kendiri daripada tuan-tuan dan puan-puan sekalian adalah amat penting di dalam kita memerangi pandemik COVID-19 ini. Mengenai op sanitasi awam di bawah kawal selia KPKT, sejak 30 Mac 2020, KPKT telah melakukan 7,469 operasi sanitasi yang merangkumi 132 zon.